First time lemon. Sakis. Ate na lang ito. Atre pa yun. Ay! Thank you. It's gonna happen na lang sita. Wow, you're good. Goodness hands, baby. Terus niut terus jangan niut juga. Ada orang keluar tu doang kali kira lagi ni. Video ni kan. Sakis. Take two snaps lah semua. Dish tu lagi ni. Puli lah. Snap mana sahaja. Klik ke di sini satu. Udu. Aiy, jadi skup di sini kan dah. Ni ada snap. Ni tu kan. Let's stop here. Take it. Hi. Dress it. I don't know what to do. Where do you stop? Click on it. Stop it. Side, side. तो वीडियो बंद करना ये इधर ही है ना दूसरा ऐप ले ले